Kerajaan tidak akan mengubah sistem pendidikan negara dengan memansuhkan sekolah vernakular bagi menyemai semangat perpaduan dalam kalangan masyarakat. Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Saddiq berkata, usaha memupuk perpaduan negara dalam kalangan masyarakat majmuk di negara ini boleh dilakukan melalui pelbagai kaedah lain. Kiranya persoalan yang berhormat ini dia lebih bersifat kepada politik, sama ada kerajaan Perikatan Nasional ada cadangan untuk mengubah sistem pendidikan yang ada di negara kita hanya kerana untuk meletakkan agenda perpaduan nasional itu supaya ia dapat berlaku, maka sudah tentulah apa yang dinyatakan oleh yang berhormat itu tidak akan berlaku, kerana saya dah sebutkan tadi agenda perpaduan nasional negara itu akan dimulakan daripada asas sehinggalah kepada pendidikan di sekolah rendah dan sekolah menengah. Ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Kulai Teo Ni Ching, beliau berkata usaha memperkukuhkan perpaduan perlulah bermula seawal mungkin di peringkat pendidikan hinggalah ke peringkat universiti. Bagi tujuan itu, kerajaan sedang giat dengan pelbagai inisiatif untuk menyuntik kesedaran terhadap kepentingan penghayatan aspek rukun negara yang seharusnya bermula di peringkat awal lagi. Satu jawatankuasa teknikal turut ditubuhkan bagi melihat cadangan pelaksanaan pendidikan rukun negara dalam sistem pendidikan sedia ada di sekolah rendah dan menengah.